Ali. Danai is kanciyo ba? Allah maasa ito online. Muda mo siya. Online na online na ko matala inda ba uwi kita ba no na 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 asmagi sumita is kanciyo na Allah maha esa itu online. Mudah mesti terus. Online lagi ada buku. Mana saya main masih. Tuah emak lagi online. Aku masalah indah mah ubi kita. Oh, nak semangat. Dan is kunci online. Allah maha esa itu online. Mudah mesti terus. Online lagi ada buku. Mana saya main masih. Tuah emak lagi online. Aku masalah indah mah ubi kita. Dan is kunciyo ba? Allah maha esa itu online. Mudah mesti terus. Online lagi ada buku. Tu ayam kita lagi online nak, kau matalah indah mah ubi kita mah. Kau tak nak semangat, sudah ni. Danai is kunci lah. Allah maha esa itu online. Mudah mesti terus. Online lagi ada buku. Mana saya main masih. Tu ayam kita lagi online. Aku matalah indah mah ubi kita.